baik assalamualaikum salam sejahtera salam gbn salam malaysia salam kuasa ketiga dan salam pejuang ya jadi kalau semalam saya telah membuat satu uh, analisis ya berhubung dengan agihan kerusi ya uh, melibatkan blok kuasa ketiga ya bila saya kata blok kuasa ketiga maksud saya adalah pejuang warisan dan lain-lain apa maksud lain-lain tu kita tak payah bincang sekarang Okay, jadi bila saya berbincang semalam berhubung uh, agihan kerusi, saya mencadangkan agihan kerusi bagi blok kuasa ketiga dan pakatan harapan. Ya, dua gabungan berasingan. Okay, jadi selepas itu saya di, uh, ataupun saluran-saluran uh, message, email dan sebagainya telah dibanjiri dengan berpuluh-puluh soalan yang bagus. Ya oleh penyokong dan juga mereka yang kritikal tetapi uh, yang serius ya bertanya soalan serius berkenaan dengan masa depan AMNO dan PPBM. Jadi tujuan saya nak buat live hari ini adalah untuk memberitahu ataupun memberi pencerahan berhubung beberapa perkara uh, mengapa saya rasakan atau mengapa saya jangkakan bahawa uh, pandang kiri kanan buat apa pun Muhyiddin ni uh, PPBM akan hangus di PRU 15. Muhyiddin dah kena game dan Amnu akan uh, kena teruk di PRU 15. Pas pun akan kena teruk. Jadi saya tidak ingin berhujah saja. Saya uh, hujah kosonglah maksud saya. Saya akan berikan pencerahan yang terperinci dan sebelum-sebelum ni saya dah buat analisis Slim, uh, Chini dan juga PRN Sabah untuk menunjukkan kepada anda mengapa sekiranya tiba-tiba muncul satu blok kuasa ketiga hangus semua. Okay. Jadi kita lihat AMNO dengan PPBM ni sekarang ni dia ataupun AMNO dia akan berdepan dengan blok kuasa ketiga pimpinan Tun Dr Mahathir Mohamad di PRU 15. Dan suka tak suka AMNO ni kena buat pilihan sama ada dia nak kerjasama dengan PPBM atau dia tidak ingin kerjasama dengan PPBM. Okey. Now, amno secara am um dan PPBM secara am um ni penolakan makin uh, banyak ya oleh rakyat khususnya masyarakat Melayu Islam terhadap kedua-dua parti itu. Dan uh, ada satu faktor tambahan iaitu kemarahan dan kebencian yang menjadi-jadi terhadap Muhyiddin Perikatan Nasional dan Barisan Nasional, tapi khususnya Muhyiddin. Okey. Jadi sudah pasti, Amno sudah tahu ada kebencian, ya, atas beberapa sebab yang saya akan berikan. Bukan saya nak sekadar beritahu ada kebencian, tetapi kemudian saya diam, ya, uh, seolah-olah saya hanya membuat satu retorik kosong. Oh, tidak. Saya akan beritahu secara terperinci mengapa saya kata ada kebencian terhadap UMNO. Tetapi UMNO sudah pasti tidak ingin menambah kepada kebencian tu kerana kebencian terhadap Muhyiddin ini teramat, amat teruk. Jadi, sudah pastilah tidak akan berlaku kerjasama antara PPBM dengan UMNO di PRU 15. Dan kita pun sudah lihat majoriti pemimpin bahagian sudah bermesyuarat dan mereka pun sudah berkata nak tidak ingin kerjasama dengan PPBM dan daripada situ ada satu puak pemisah dia orang kalau boleh dia orang nak sekarang juga ya tapi sebab darurat tak boleh buat apa kalau tidak sekarang juga tarik daripada PPBM sebenarnya benda tu dah nak mula tetapi Muhyiddin walaupun hilang majoriti dalam keadaan hilang majoriti telah menasihati yang dipertuan agung untuk isytihar darurat sepatutnya dia tidak lagi menjadi Perdana Menteri dan kerajaan yang ada sekarang sepatutnya tidak wujud tapi tak apa. Okey, so sekarang apakah faktor-faktor yang akan menyebabkan AMNO dan PAS akan menunjukkan prestasi yang amat buruk pada PRU 15 lebih buruk daripada PRU 14. Nombor satu, ada perpecahan undi Melayu Islam disebabkan okey, disebabkan AMNO dan PAS ni uh, telah menjaja konsep penyatuan ummah Ha saya tak nak masuk mendalam tapi saya dah jelaskan dalam beberapa live anda boleh rujuk di YouTube mengapa bagaimana uh, retorik retorik uh, apa penyatuan ni dan banyak isu seperti adib dan sebagainya lah yang dimainkan tu makin lama makin nyata bahawa ini semua kepalsuan. Jadi penyatuan ummah ni sebenarnya tak wujud yang wujud adalah kepentingan politik khususnya melibatkan pemimpin-pemimpin tertentu dari PAS dan juga AMNO dan di dalam AMNO khususnya melibatkan tim A atau kluster mahkamah. Dan kemudian yang kedua, kegagalan AMNO dan PAS untuk memperkasakan uh, muafakat nasional dan seterusnya mendaftarkan uh, gabungan itu. Dan yang ketiga, percakaran, perpecahan Melayu Islam sebab percakaran berterusan pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin dan PAS tatkala rakyat diberitahu bahawa Perjuangan adalah ke arah penyertaan umah Nombor empat UMNO dan PAS ini sebenarnya uh, Telah mengkhianati ya, Mandat rakyat uh, Ada juga uh, puak tertentu Yang uh, sebenarnya sudah Tidak percaya lagi dengan uh, Pembentukan kerajaan Melayu Islam Yang diwar-warkan sebab penipuan isu penyatuan umat Lepas tu awak berskongkol dengan PPBM Lepas tu ada yang tak suka Azmin So semua tu menyebabkan mereka tidak percaya Bila tidak percaya mereka balik kepada Oh ini adalah pengkhianatan mandat rakyat Nombor lima Sebab sifat kemaruk wang kuasa kedudukan Kemaruk uh, darjat dan politik darjat yang dimainkan Politik uh, bermacam-macam politik yang dimainkan ya Uh, yang telah menyebabkan ramai di kalangan penyokong AMNO dan PAS telah menjadi meluat khususnya uh, melibatkan PAS juga sebab isu petik dalil, uh, putar belik agama dan sebagainya semua ni ada impak besar. Dan kemudian seterusnya uh, PRN Sabah pula juga telah menunjukkan satu sifat kemaruk kuasa yang teramat sangat yang dan disebabkan itu uh, rakyat seksa sekarang disebabkan kesalahan pemimpin dan cara ke, ya ke, uh, pilihan raya itu dikendalikan dan kemaruk kuasa pemimpin ni sehingga menjurus kepada PKP dan darurat yang memudaratkan ekonomi negara memudaratkan golongan miskin dan sederhana kaya dan uh, cara politik darjat dimainkan ya apabila pemimpin melakukan kesalahan berbanding dengan rakyat yang melakukan kesalahan melibatkan SOP Covid-19. Dan macam-macam uh, lagi. Ini hanya beberapa contoh yang saya beri. Hanya beberapa contoh yang saya beri. Kemudian keengganan masa yang terlambat lama. AMNO ni beritorik ya tetapi tidak ingin me apa tu menarik diri daripada PPBM sampai menjurus kepada darurat sampai memudaratkan Uh, ramai orang ya yeah. uh, so bermacam-macam faktor dan satu faktor yang paling besar adalah isu ketidakboleh percaya percayaan ya yeah, terhadap MP MP kerana mereka sanggup mengkhianati sesiapa sahaja ya yeah. dan kemudian politik uh, sogokkan jawatan dan sebagainya Manakala itu kita sekarang lihat okey itu amno dengan pas jadi prestasi akan menjunam okey manakala itu kita lihat kepada uh, PPBM now PPBM ni prestasi dia akan jauh lebih teruk daripada PRU 14 juga sebabnya nombor satu tindakan Muhyiddin itu untuk bekerjasama dengan kleptokrat ya yeah. ini adalah bertentangan dengan mandat Uh, penubuhan parti itu yang seharusnya uh, adalah untuk menentang puak kleptokrat itu kemudian nombor dua tindakan Muhyiddin mengkhianati Tun Dr. Mahathir Mohamad dan seterusnya memecatnya dengan cara yang tidak kehormat dan kemudian yang ketiga yang babak kemaruk kuasa wang kedudukan politik darjat politik sogokan jawatan uh, uh, dan uh, mudarat rakyat sebab PRN Sabah dan sebagainya yang saya dah ceritakan tadi semua itu juga menyebabkan kebencian terhadap Muhyiddin dan kemudian dan PPBM dan kemudian tindakan PPBM ni sama juga lah pengkhianatan melibatkan ahli-ahli parlimen PPBM ni sama ada boleh mengkhianati Mahathir boleh uh, boleh mengkhianati rakan-rakan seperjuangan -rakan mereka dulu berubah sekelip mata dan uh, PPBM juga tidak mempunyai uh, akar umbi yang banyak 75% pemimpin bahagian dan akar umbi ini dah cabut daripada parti itu sebab tidak percaya lagi dengan kepimpinan Muhyiddin dan mereka telah beralih ke blok kuasa ketiga jadi banyak lagi faktor lah dan satu juga ketidakboleh percayaan kepada MP-MP ya yang sanggup mengkhianati sesiapa sahaja. Jadi sekarang ni oleh kerana AMNO dengan PAS akan menunjukkan prestasi yang jauh lebih teruk daripada PRU14 dan PPBM jauh lebih teruk daripada PRU14, PPBM PRU 14 baru menang berapa kerusi ya 12 ke 13 kursi ini jauh lebih teruk ya apabila berdepan dengan blok kuasa ketiga dan disebabkan faktor-faktor yang telah saya beritahu jadi sudah semestinya PPBM ni aa, akan cuba sama ada pecah aa, ha, apa, haramkan UMNO ataupun gabung dengan UMNO okay, itu strategi aa, langkah akhir orang terdesak tetapi di sini saya nak jelaskan sebab semua faktor tu dan kebencian yang teruk sangat terhadap Muhyiddin apa yang akan berlaku sekiranya dia gabung dengan PPBM gabung dengan AMNO secara paksa ya mungkin ada orang dalam kemudian mereka akan cetuskan EGM buang Zahid dan sebagainya kalau berjaya bergabung atau mungkin cuba andai katalah haramkan AMNO Kedua-dua langkah ni menyebab, akan menyebabkan majoriti pemimpin bahagian dan akaun umbi akan meluat. Nah, apabila meluat, ada satu kelompok besar akaun umbi Melayu Islam akan beralih kepada uh, blok kuasa ketiga untuk membalas dendam. Kita dah lihat di PRU 14. Atas sebab-sebab yang jauh lebih remeh pun berlaku peralihan atas dendam ini memang akan berlaku satu peralihan yang besar. Jika Muhyiddin tidak mengharamkan AMNO atau menggabungkan PPBM dan AMNO, ada dua lagi kemungkinan. Kemungkinan pertama ialah AMNO kerjasama dengan PPBM yang saya pasti tidak akan berjadi tapi untuk tujuan perbincangan kita andaikan bekerjasama dengan PPBM maka mereka buat agihan kerusi ya untuk kerjasama tu dan ini akan memarahkan sekali lagi majoriti pemimpin bahagian dan juga akaun B dan akan berlaku satu peralihan kelompok besar ke arah blok kuasa ketiga sebab tidak puas hati. Sebaliknya, jika AMNO tidak kerjasama dengan PPBM dan tidak diharamkan dan kedua-dua parti ini tidak bergabung maka sudah pasti di banyak kerusi akan berlaku pertembungan antara PPBM dengan AMNO. Ini akan memecahkan undi AMNO dan PPBM dan juga sekali lagi menguntungkan blok kuasa ketiga pimpinan Tun Dr Mahathir Mohamad. Jadi saudara-saudari nampak tak? Pandang kiri, pandang kanan, Muhyiddin dah hangus, dah layu, dah lemas. Mahathir tanpa perlu berbuat apa-apa disebabkan tindak tanduk Muhyiddin AMNO dan PPBM dan PAS selama ini akan berlaku satu penyatuan baru Melayu-Islam di belakang blok kuasa ketiga dan Muhyiddin dah kena game. Ha, itu pencerahan saya hari ini. Jadi dalam sejam dua lagi kembalilah ke ruang komen dan lihat link kepada saluran telegram saya. Jangan lupa sertai di mana saya membuat banyak pengumuman dan uh, pastikan anda bersama saya dalam live seterusnya. Now, dalam pencerahan ini, saya ingin memberitahu kepada anda uh, apakah Muhyiddin tidak akan melakukan pilihan raya dan cuba tangguh? Tidak mungkin. Okay. Uh, sebabnya, dah, kalau dah berdasarkan apa yang saya ceritakan, lagi dia tangguh, lagi hangus. Now, itu satu. Nombor dua tu saya tak boleh diceritakan buat masa ni tetapi anggaplah pilihan raya ni antara bulan Mei hingga Jun ya. Baik, sehingga kita berjumpa esok atau lusa. Wassalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia, salam kuasa ketiga dan salam pejuang.